1.26 1. What's 3 plus 1? 4. 2. What's 9 plus 2? 11. 3. What's 13 plus 3? 16. 4. What's 8 plus 5? 13. 5. What's 7 plus 5? 12. 6. What's 6 plus 4? 10. 7. What's 10 plus 4? 14. 8. What's 5 plus 3? 8. 9. What's 8 plus 3 plus 7? 18. 10. What's 11 plus 7 plus 2? 20.